Lagipun kalau nak pergi makan, awak ajaklah baby awak tu. Awak kan ada baby sayang sangat tu. Aku jealous lah kat situ. Eh, kalau abang nak ajak Linda, tak adalah abang comok ambil pin sayang. Eh, tak payah nak sayang. Sayanglah, gelilah. Kalau dia boleh muntah, saya muntah kat atas hidung awak tu. Tahu tak? Atas hidung saya awak nak muntah. Amboi, awak makin marah, makin comel saya tengok. Eh, dah pastilah. Tak payahlah nak buat-buat air-air power macam tu. Di, dah saya tak nak pergi makan. Awak boleh balik sekarang. Saya ada banyak kerja saya nak buat. Dulu ayat tu lah yang awak lentuk-lentuk kat saya bila cakap sayang. Sayang. Alah. Ni. Kalau awak tak teman saya, saya tak bolehlah orang nak teman saya makan lepas ni. Lepas ni, badan yang sadur pergi ni. Buruklah jawabnya. Nasiblah badan. Awak main dendam ke apa ni? Cepatlah. Cakaplah nak jawab. Hai, cik, mari. Cik ni pakai gengak pula aku.